Soalan 11 ialah soalan matriks. Kalau kita tengok soalan 11A, dia suruh cari matriks sonsang bagi 5, 2, 3, 4. Apa yang kita buat ialah untuk cari matriks sonsang soalan A, yang pertama kita buat 1 per, kita silangkan 5 dengan 4, 2 dengan 3. 5 dengan 4 tolak, mesti tolak 2 dengan 3. Lepas tu 5 dengan 4 tukar tempat. Maksudnya 4 naik atas, 5 turun. 3 dengan 2 tukar tanda. 3 ni positif, tukar jadi negatif. Yang 2 ni positif, tukar jadi negatif. So kita tutup. Okey. Ingat saya cakap 5 dengan 4 tukar tempat. Maksudnya 4 naik, 5 turun. 3 dengan 2 tukar tanda. Dia positif, tukar jadi negatif. Positif tukar jadi negatif. Okey. Sama dengan 1 per bracket yang banyak-banyak ni, kita tekan calculator. Okey. 5 4 tolak 2 2 3. Kita dapat 14. Okey. Yang belakang ni salin balik. 4, negatif 2, negatif 3, 5. Okey. Itu sahaja. Inilah matriks sonsang yang kita cari. Untuk soalan B, kita perlu hitungkan harga bagi sebuah buku dan sebatang pen. Kalau kita tengok pakej yang ini, dia ada 5 buku, 3 pen. Harga dia semua sekali RM20. Package B, 2 buku, ada 4 pen. Semua sekali harga RM16. Okey. Untuk buku, saya pilih untuk guna X. Pen, saya guna Y. Inilah samalah, buku X, pen ialah Y. Maklumat yang pertama yang saya tulis ialah buku X, so ada 1, 2, 3, 4, 5. 5X tambah 2, 3 pen. Kalau 3 pen, 3Y. Semua sekali harga dia ialah 26. Okey. 5 buku tambah 3 pen, semua sekali 26. Boleh? Okey, seterusnya 2 buku. Maksudnya 2X tambah 4Y. 2X tambah 4Y sama dengan 2 buku, 2X tambah 4Y, 4 pen sama dengan 16. Okey. Maksudnya X kita tadi, X kita ialah buku, Y kita ialah pen. Okey. Ini X dengan Y ni kita sendiri yang letak. Kita nak buat B dengan P pun boleh juga. A dengan B pun boleh. M dengan N pun boleh, terpulang dekat kita lah. Bila kita dah ada persamaan macam ni, kita tulis dalam bentuk matriks 5, 2, 3, 4, X, Y sama dengan 26, 16. Ok, lepas tu apa yang kita buat ialah X, Y sama dengan 1 per, macam yang tadi, silangkan 5 dengan 4 tolak, mesti tolak 2 dengan 3. Lepas tu 5 dengan 4 tukar tempat, 4 naik atas, 5 turun bawah. 3 dengan 2 tukar tanda, 3 positif tukar jadi negatif, 2 positif tukar jadi negatif. Yang belakang salin balik. Okey. Bila sampai sini, kita teruskan lagi 1 per. Yang bawah ni kita tekan calculator yang bracket tu. 5 4 tolak 2 3. Kita dapat 14.
Okey. 1/14. Yang belakang salin balik. 4, negatif 2, negatif 3, 5, 26, 16. Okey. Kita teruskan lagi. 1/14. Matriks yang first ni, kita ambil yang melintang. Matriks yang kedua, kita ambil menegak. Apa yang kita buat ialah 4 darab dengan 26. 4 darab dengan 26. Bracket ni maksudnya darab. Okey, tambah. Mesti tambah negatif 3 dengan 16. 4 dengan 26 tambah negatif 3 dengan 16. Yang bawah pula, negatif 2 dengan 26. Negatif 2 dengan 26 tambah 5 dengan 16. 5 dengan 16 sama dengan 1/14 salin balik. Bracket yang banyak ni, yang first ni, kita tekan kalkulator. Ok, 4/26. 4/26 tambah negatif 3 16. Kita dapat 56. 56. Yang bawah pula, negatif 2, 26. Negatif 2, 26. Tambah 5. 5 dengan 16. Kita dapat 28. Sama dengan, bila sampai sini, 1/14 darab 56. 1/14 darab 56. Kita dapat 4. 1/14 darab 56, kita dapat 4. Kita buat satu bracket lagi. 4. Yang bawah pula, 1/14 darab 28. 1/14 darab 28. Kita dapat 2. Lepas tu, XY. XY kita salin balik. Maka, X kita sama dengan 4, Y kita sama dengan 2. Boleh? Tapi sebelum tu kita kena ingat yang soalan dia tak ada guna pun huruf X dengan Y. Kita je yang pandai-pandai letak X dengan Y. Jadi akhir sekali kita kena bagi tahulah X ni siapa. X ini ialah buku. Jadi kita tulis harga sebuah buku ialah RM4. Harga sebatang pen, Y ni pen kan? Y tu ialah pen. Harga sebatang pen ialah RM2. Akhir sekali kita kena bagi tahu siapa X, siapa Y. Jangan tinggal macam ni sahaja.